Ikuti bagaimana Kasa Impian telah menukar sebuah halaman rumah yang kosong dan tandus kepada sebuah taman Neo Nusantara yang mengeratkan hubungan kediaman dan alam. Semuanya minggu ini. Hello, hari ini kita berada di Taman Muria Cheras. Kita berada di halaman kediaman keluarga rumah Lee. Sekarang kita nak surprise dia. Keluarga Lee adalah pemenang peraduan Kasa Impian. Jom kita surprisekan mereka. Hello, is it Lee resident? Hi, I'm Eric Leong from Kasa Impian. Can you enter to the contest of Kasa Impian? I'm not sure my wife could have. I see. I just get her. Yeah, right. Thanks. Hi, is it Eunice? Yes, I am. Hi, I'm Eric Leong from Kasa Impian. Congratulations, you won the contest. Oh, yes? Yes. You have a free makeover for your garden today. Oh, that's great. That's right. Great. So shall we proceed to the garden and just hello? Oh, yes, sure. Please. Right. Hello. Say hello. Keluarga Lee telah meminta pertolongan Kasa Impian untuk menyelesaikan dilema halaman rumah yang bermasalah. Menurut Eunice, beliau terpaksa menggunakan jubin untuk meliputi tanah kebun kerana tidak ingin kucing liar berkeliaran di halaman ini. Tetapi masalah baru pula timbul bila jubin-jubin ini memantulkan haba dan kehangatan bahang matahari ke dalam rumah. Anak-anak dan keluarga terpaksa mengurungkan diri dalam rumah kerana halaman rumah kurang selesa dan tidak mengundang sebagai tempat beristirahat di waktu petang ataupun pagi. And it looks so bare, and it looks like a desert now. Okay. We don't know what to do with it. So you have a big water tank here also. It's quite unsightly now. So we don't know what to do with landscape or how to cover it up. I need the experts. All right. I think this is time we can come in to help. Menurut Eunice lagi, beliau amat memerlukan tumbuhan hijau di halamannya untuk penataan yang lebih selesa. Well, we need trees. Yeah, we have to have more greens around the house. How about I put a fountain over here? What do you think? Oh, that's great. That's great for feng shui. Okay, all right. So, later on, we will give you a surprise by on how we make over this quarters. It was very, very soothing garden over here. Thank you very much. All right. Thank you. So, I just give us some time, so we will make over the place. Great. All right. My family will definitely appreciate it. My husband, my kid, he'll like to run about in this place. Yeah. Can you say hello to the camera? Hello. Permukaan halaman rumah ini yang diliputi dengan jubin memberikan penataan yang kasar dan nampak kurang selesa sebagai tempat untuk berehat bersama keluarga di luar rumah. Halaman ini memerlukan sesuatu untuk menolong menjadikannya lebih indah dan bergaya tropika dan menyelitkan elemen outdoor living. Seperti yang diterangkan oleh Eunice, bahagian garden ini telah menjadikan gurun kepada keluarganya. Ini yang disebabkan oleh yang lantai yang berjumlah ini telah memantungkan haba ke dalam rumahnya. Dan juga kawasan ini kekurangan tumbuhan hijau. Untuk menyelesaikan masalah ini, kita hari ini saya minta tolong daripada sebuah syarikat landscape yang terletak di belakang Subang Perit, iaitu Hera Garden. Hera Garden juga adalah penaja landscape untuk Kasa Impian. So sekarang saya jemput Mr. Kim dari Hera Garden untuk menolong kita. Encik Yim yang akan memberikan wajah baru kepada halaman ini berpendapat bahawa pada mulanya tangki air yang besar ini perlu diberi camouflage. Sebagai solusi, beliau mencadangkan supaya letis atau binaan pemisah kayu diletakkan untuk melindungi tangki. Selain dari itu, tumbuhan dan kolam boleh diletakkan untuk menggabungkan sebuah sudut yang selesa.
Sekarang kita berada di dalam rumah Yunis dan Mr. Yim dari Terra Garden akan terangkan konsep dan proses untuk taman di luar ni untuk keluarga Lee. So sekarang I akan introducekan Mr. Yim kepada keluarga Lee. So, Mr. Yim, this is Yunis. Hi, this is Raymond. And this is Mr. Ryan. Sebelum memulakan proses ini, Encik Yim terlebih dahulu membincangkan cadangan dan konsep untuk menjamin supaya taman yang dicipta bersesuaian dengan cita rasa dan kehendak tuan rumah sekeluarga. Keselesaan mereka adalah penting kerana taman ini akan menjadi sebahagian dari ruang kediaman mereka. Encik Yim juga menjelaskan bahawa modular taman yang diperkenalkan oleh Terra Garden ini menyertakan elemen-elemen air, tumbuhan dan material kayu dalam menghasilkan sebuah taman tropika bersesuaian dengan cuaca tempatan. Mobile type, which is like, and then you have a pumpkin where you guys sit around this area also, and then there will possibly be some pebbles and slabs to actually to bring down the hardness of the ground that you have now. Okay. And same time also there will be more plants be introduced into this area. But I think the beauty of this water feature here is all mobile, right? Yeah, that's right. Modular system. That's right. Okay. So that means that actually you can, as in when you can shift around the things and right. change the design a bit. You mean we can move the whole thing? Yeah. Yes, the whole thing. And also this sitting area, you also can move around.